Dah beli. Dia apa? Album. And I got all the pools I want. Annyeonghaseyo 여러분. So today we are going to unbox albums. I went to Hongdae just now just to buy this album for CU. And then I got the pools I wanted. Actually dapat 3. Satu tu tak dapat yang aku nak, tapi aku trade dengan orang kat situ. So I got CU version. Subin, Bomgyu, and Taehyun. And then for this one, macam tak sabar sangat aku buka lah. Tu aku dapat PC Yeonjun. So, aku dapat album version Bomgyu. Memang handsome. Handsome! Punya postcard ni pun handsome. Handsome! Now, my parcel for Weavers dah sampai. Mariam mana? Going to unbox my album. Aku beli 2. Aku beli satu benda yang sama, which is macam ni. Tapi time tu aku nak beli satu je sebab aku nak POB je sebenarnya. So yang ini sebab album yang ni macam antara yang paling murah daripada banyak-banyak album. So yang version ni adalah version yang macam members punya lah. Macam dalam photobook ni ada gambar contohlah macam Yeonjun dan Yeonjun sahaja. Macam tu lah. Lepas tu tapi dapat POB juga. So aku nak POB tu sebenarnya. Lepas tu aku beli juga album ni dekat Weavers. Ini adalah set album. Yang ini sebenarnya aku tak nak pun, tapi sebab aku nak menang showcase, nak apply showcase, so aku kena beli satu set. So tapi dapatlah menang. So macam aku tak nyesal pun beli 3. Tapi aku jual balik lah beberapa. So kita akan buka yang ini dulu. Tak sabar. Okay. Cuba teka aku dapat siapa. Subin. Dia tak tulis kat belakang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, place your bets everyone. Mariam. Mipah tengok kan. 1, 2, 3. Ni siapa? Dia suka Yeonjun. Subin ke? Bukan Yeonjun lah. So silakan kenal Yeonjun. Taehyun. Bukan eh? Subin lah. Subin, yay. Tak dapat. Ini ke POB dia? Kenapa macam tak cantik sangat POB? Kenapa dia bukan PC bukan PC selfie? Dia PC ni tu. Okay. Dah beli kan? Okay. Satu je? Tu je ke? Tapi kalau 5-5 ni dapat member lain-lain, aku okey. Kalau dapat sama macam, nanti kita tengok yang tu. Okay, itu je. Yang ni sama dengan yang ni. Nantilah kita buka. Kita buka ni dulu lah. Kita buka yang besar. Set yang membawa kepada showcase. Set ni lah. Aku beli satu set je weh. Lepas tu aku menang showcase tu. Sungguh bertuah. Wah, beratnya. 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 Berat weh. Cuba gang. Berat pegang sebelah tangan. Saya takut. Saya takut. Kenapa aku rasa Taehyun? Dia ada ni. Sekejap bagi aku keluarkan. Weh, kau tahu tak, dia ada PC besar gila weh. Okay. Kenapa dia tak bagi 5 terus? Satu set. Aku dah nampak je 3. Okay. Okay, semua okay, lain. Ada mesti ada lain. Aku nak Bomgyu, Subin, Taehyun. Tapi sikit tak jari tu. Ada 2. Berapa betul berapa salah? Okey lah. Kita dapat makna line. Handsome lah Bomgyu ni. Handsome lah. Aku suka rambut dia, rambut pendek. Ego. I got this for pre-order benefit. Okay. Lepas ni apa Oh, ada lagi tu. Ni tahu. Tu group punya. Wah! Weh, besar ni. Tu nak letak kat laptop pun boleh. Ni PC version besar. PC version besar. Aku dapat Yeonjun, Taehyun dengan Bomgyu. Yay! Aku dapat. Yay, Bomgyu. Tu Taehyun. Aku dapat Yeonjun.
Tehsyun. Memang satu Tehsyun. Tehsyun nyanyi. Oh. Ni apa? Ini Group. gambar group FREEFALL. Okay. Nak buka satu album tak? Kita nak buka. Okay, korang kena pilih tau. Sebab aku ada 3 yang tak buka lagi. Aku tak nak duplicate. Aku tak nak dapat Yonjil atau Bomgyu. Pilih satu. Tu buka. Aku nak Bomgyu. Aku nak Subin lah pula. Tak dapat Subin lagi. Aku suka Subin punya Gravity. Kenal kan Subin yang mana kan? Ya. Okay, lepas ni kau kena bagi tahu aku. Sekejap aku keluarkan inclusion dulu. Cuba dah tunjuk dah. Macam mana? Okay, ni. Tak nampak muka, Mat? Ada ke yang aku dah dapat? Tutup balik. Alah. Ya. Bomgyu. Yang tadi buka tadi kan? PC ni tak? Balik kan? Bismillah. Tolonglah jangan duplicate. Aku nak siapa-siapa lah yang ada. Tolong jangan Subin. Jangan. Yang pasti bukan yang tadi. Aku, sekejap. Yang ni rambut dia tak colour kuning. Rambut dia gelap. Tehsyun. Mungkin. Subin. Kejap. Alia nak ni kan? Sabar jap. Okay, kembali kita. Okay, this one is the regular size. Melancholy, clarity dengan reality. Tapi I'm going to open only reality. Berat weh. And besar. Orang macam aku tengok orang bandingkan. Semua tak sebesar ini. Tapi buruk lah. Kenapa dia macam dented eh? Kotak dia. Tada. Okay, let's open. Alah, jahat lah. Dia suruh koyak kan. Tak ada cara lain kan nak buka. Dia suruh koyakkan juga. Bodoh lah weavers ni. Tak apa-apa tak. Tearing yourself away from what's holding you back. Kalau otak kau. Macam ni lah dia. Tak nak tengok PC lagi. Dia Bomgyu. Dia postcard. Dia tulis Tomorrow you said Urin Destiny Soru. Apa dia tulis ni? Okay, aku tak tahu. Aku tak tahulah aku yang tak reti baca atau dia yang tak reti tulis elok-elok. Macam tu lah. Ada postcard daripada Bomgyu. And then ada CD. CD dia. Tada. Lepas ni apa? Oh, ada member lah. Wah, kenapa aku magnet Bomgyu kan? This comeback. Bomgyu. Dapat stiker. Oh, transparent. Boleh lah tampal kat mana-mana. Banyaknya stiker. Stiker. Ni poster kot. Kenapa macam ada banyak sangat poster ni? 3 poster, Mat. Oh, wow, besarnya. Poster besar macam ni. Kalau aku tampal kat bilik ni, mau mak aku marah. Oh, dia buat lyric book besar gini. Gitu. 9 lagu. Satu. Wow! Aku rasa aku tahu kenapa dia berat. Subin. Handsome-nya. Bro. Ini semua poster-poster. Kenapa dia bagi poster macam ni? FREEFALL. Dia ingat fotografi dia cantik ke macam ni? Tempat poster Subin lah. Sukalah saya kali ni. Bon. Yang ni album drama konsep lah. Tapi kali ni punya album sumpah macam tak baik tau. Aku tak tahu dia nak bagi siapa pakai. Faham kenapa dia buat macam tu. Eco-friendly maybe. Kalau otak dia. Petas. Kenapa dapat 2 ni Ke aku terdapat 2? Ke memang dia akan dapat 2? Sama je dua-dua. Oh, aku dapat Yeonjun. Kan aku cakap aku magnet Yeonjun. Dapat Yeonjun. Tada. Kenapa bising sangat tu? Ujung-ujung sana. Wah. Okay, itu je. Hihi. Yay. I'm happy with my pose. Okay, ni baru berapa hari. And this is my PC. Berbayar ya semua. Kejap nak cakap. Okay, bye.